Yang susah adalah belajar engineering, tahu tak? Belajar ekonomi susah. Ya, kalau itulah saya selalu katakan, ilmu agama kita nih kadang oversimplified oleh seseorang. Kita nak mudahkan bahasan agama bagus, tapi orang malah mempermudah bahasan agama. Ingat hadis senang saja. Hadis, saya kalau bincang tentang ilmu hadis, jom kita kaji ilmu hadis. Saya sudah belajar lah Ustaz, hadis kita tahu lah. Oh betul lah, saya sudah baca lah kitab Sunan Tirmizi. Hebat, bagus. Bacaan awak memang hebat lah, tapi bacaan saya tak habis lagi baca Sunan Tirmizi. Sebab setiap baca isnad saya ada permasalahan tertentu, ada permasalahan yang boleh kita keluarkan. Sebab ini tuan-tuan perempuan sekalian, kalau pandangan pelajar agama kita macam orang awam juga, tak akan naik ilmu agama kita, tak akan naik ilmu hadis kita. Kita sendiri oversimplify. Kita nak simple. Padahal ilmu agama sangat dakik, sangat dikkah. Kalau kita belajar daripada tokoh yang sebenarnya, kita merasa belum tahu apa-apa. Saya pernah ceritakan bagaimana saya sebelum pergi ke Syria, di Jakarta sudah habis jurusan tafsir dan hadis. Macam saya orang paling hebat lah dalam mustalah. Sampai di Syria tengok, aku belum tahu apa-apa ilmu hadis ternyata. Sangat ada gap panjang antara ilmu di negeri kita dengan ilmu yang sudah punya tradisi yang sangat panjang. Okey, tuan-tuan. كما ملحظ آخر هو إغفال الجرح اليسير الذي لا قيمة له ولا تأثير إلى جنب كثرة قدر الراوي الصغير والكبير. ولهذا يقول الإمام الفقيه الحافظ عبد الله بن مبارك: إذا غلبت محاسن الرجل على المساوئ لم تذكر المساوئ، وإذا غلبت المساوئ على المحاسن لم تذكر المحاسن. وقال الإمام التابعين سعيد المسيب: ليس من شريف ولا عالم ولا ذي سلطان إلا وفيه عيب لا بد، ولكن من الناس من لا تذكر عيوبه، من كان فضله أكثر من نقصه وهب نقصه الفضل. Perkara yang lain juga adalah mengapa Zahabi dan Ibnu Hajar hanya menyebutkan kesimpulan ringkas berkenaan dengan perawi, walaupun mungkin perbincangan panjang, adalah karena mungkin perawi tersebut ghalib secara amnya memang siqah. Ada kesalahan, ya kesalahan sikit saja, dan kesalahan sedikit ini tak payahlah kita bincangkan, tak akan menjejaskan kesikahan dia. Begitu juga secara amnya perawi ini dhaif. Mungkin dia dinilai siqah oleh sebagian ulama hanya kepada hadis-hadis tertentu, tak perlulah kita sebutkan. Jadi kita ambil takrib. Takrib itu adalah kesimpulan am berkenaan dengan perawi. Kalau dia baik, kesalahan-kesalahan kecil kita lupakanlah. Itu yang kemudian disebutkan idza ghalabat mahasinur rajul 'alal masawi lam tuzkar al masawi. Kalau memang dia orang baik, kesalahan kecil usahlah disebutkan. Okey. أمثلة من أخطأ الأصليين معاندين. وقد أخطأ خطأ عظيما من نسب من نفسه محدثا في هذا العصر، إذ راه يعتمد على هذه المختصرات في دراسة الأحاديث والحكم عليها، ولتجاوز هو ومن تبعه من تقليد البحث له إلى تقرير أمور خطيرة من نظرة الأجهة، فكثرت أخطاؤهم في الفروع بل وفي الأصول. ثم زال البلاء بإصرارهم على الخطأ وركوبهم مثل العناد، وتطاول على مخالفيهم بالسباب والبذاء، فعم ضرر أخطاؤهم الكثير من العباد، وأدخل الفساد في أخلاق قرائهم من سائر البلاد. Doktor penulis muallif berbincang tentang kesalahan sebagian ahli asr, sebagian ulama di zaman sekarang. Man nasaba min nafsihi muhaddisan, ini istilahnya orang yang berlagak menjadi ahli hadis, istilah bahasa Melayu lah. Padahal bukan. Man nasaba nafsahu muhaddisan fi hadzal asr, ini adalah kesalahan seorang yang mendakwa dirinya ahli hadis pada masa ini, padahal bukan. Dan ini saya rasa saya tak perlu sebutkan siapa orangnya, dan ini termasuk perkara yang yutwa wala yurwa. Sepatutnya kita tak bincang siapa orangnya dan mengapa perbezaan antara muallif dengan orang tersebut. Tapi yang boleh kita ambil ke pelajaran daripada perkara ini adalah bagaimana kita mesti menilai dengan teliti sebelum menghukum kepada seorang.
Wal amsilatu ala dzalika katsiratun. يذكر منها جويرية الضبعي ضبعي ذكروه من رواة الصحيحين الذين قيل فيهم صدوق وقد قال فيه يحيى بن معين ليس فيه بأس وصله أن من قاله في ذلك فهو ثقة وقال الإمام أحمد ثقة ليس فيه بأس ووثقه ابن حبان فأغفلوا كل هذا وقصروا بالراوي. الثاني سهل بن حماد البصري ذكروه من رواة الصحيحين الذين قيل فيهم صدوق وتجاهلوا أنه وثقه العجلي والبزار وابن حبان. الثالث عبد الرحمن بن خالد الفهمي ذكروه كذلك وثقه العجلي والنسائي وهو متشدد ومحمد بن يحيى الزهري شيخ الإمام البخاري. الرابع عبد الله بن عمر النميري ذكروه من رواة الصحيحين الذين قيل فيهم صدوق يخطئ وتجاهلوا قول أبي داود فيه ثقة وقال الدارقطني ثقة يحتج به وهو توثيق عالي وذكره ابن حبان في الثقات وقال ربما أخطأ فأخذوا بقول ابن حبان فقط ثم بالغوا فيه وتجاهلوا توثيق أبي داود والدارقطني. الخامس حاتم بن إسماعيل المدني ذكروه في رواة الصحيحين الذين قيل فيهم صدوق يهيم وتجاهلوا فيه أمورا وتجنوا عليه وعلى الشيخين من وجوه نذكر منها أن الحافظ بن حجر قال في التقريب صحيح الكتاب صدوق يهيم فاقتطعوا صدوق يهيم عن الجملة التي بها يعرف حكمه وهي صحيح الكتاب وهي تفيد أنه إذا حدث من كتابه فروايته صحيحة فتجاهلوا موضع الوهم في حديثه وهو خاصة رواية معينة أوضبها الإمام علي المديني شيخ البخاري الإمام في العلل وعلوم الرجال والحديث وقد تكلم ابن المديني في رواية حاتم عن جعفر بن محمد فقال فاحتج به الأئمة فيما سوى ذلك فتجاهلوا ذلك وهو ظلم أي ظلم. أغمضوا عن توثيق الأئمة لحاتم وممن وثقه ابن حبان والعجلي وابن سعيد فتجنوا على هذا الراوي وحده كل هذه التجنيات وتجنوا على الرواة الكثر وحديث كثيرة من أجل اللجاج على أخطاء أصروا عليها أو تشبث بأوهام سقطوا في هاويتها ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وسمام الأمان في هذا الباب تقوى الله تعالى والتمكن في هذا العلم والاحتياط لأمانة العلم والحق الراوي والاحتياط من الوقوع في المسلم إلا عن بيان وبينة لحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ولحماية دين الله تعالى. Kita tengok amsilah ala zalika. Jadi semua perawi-perawi yang disebutkan ini 5 perawi tersebut adalah perawi-perawi rijal Bukhari dan Muslim. Sepatutnya kita membayangkan bahwa setiap perawi yang menjadi terdapat dalam riwayat Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih seharusnya adalah min a'la darajat siqat, ya kan? Kita seharusnya melihat bahwa setiap perawi yang ada dalam Sahih Bukhari dan Muslim adalah siqah, bahkan bukan hanya siqah saja tapi dalam darjat yang paling tinggi. Namun begitu, ada seseorang yang membuat kajian lalu meletakkan sebagian perawi-perawi dalam Bukhari dan Muslim sebagai soduk. Maka dia berkata min ruwati sahihain alladzina qila fihim soduk. Ini adalah beberapa nama yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim tapi tak mencapai siqah, akan tapi hanya soduk sahaja. Nanti kita akan tengok dalam darjat ta'dil ada siqatun siqah amirul mu'minin fil hadis, tingkatan yang paling tinggi. Ada lagi adalah siqah, berikutnya adalah soduk, ya kan? Maknanya soduk seharusnya dia tak mencapai siqah. Kalau dia tak mencapai siqah, maknanya hadisnya bukan sahih, akan tapi at least adalah hasan sahaja, gitu. Jadi ini background perbincangan kita. Nah, apa yang dilakukan oleh muallif adalah beliau tak setuju dengan orang yang membuat kajian tersebut. Awak mengatakan perawi Sahih dan Bukhari soduk sahaja, dan contohnya adalah Juwairiyah Ad-Dubai, Sahal bin Hamad Al-Basri, Abdurrahman bin Khalid Al-Fahmi, Abdullah bin Amr Al-Numairi, dan Hatim ibn Ismail Al-Madani. Nah, ini yang kemudian dirad oleh Syekh. Beliau mengatakan bahwa anta menilai dia soduk, padahal Bukhari menilai dia siqah. Nah, ini kesimpulan dia lah. Bukhari dan Muslim menilai dia siqah, awak menilai dia soduk. Penilaian awak terbina di atas kajian yang tidak sempurna, sebab awak hanya ambil satu ucapan sahaja dan melupakan ucapan-ucapan yang lain.
awak mengatakan dia soduk karena penilaian beberapa orang ulama, padahal awak melupakan lagi penilaian ulama lain mengatakan dia siqah. Ini kan perbahasan kita. Kalau kita nak menjarah seseorang pun, sebutlah semua qaul yang berkenaan dengan orang itu, bukan kita pilih-pilih mana yang selari dengan pandangan kita. Saya tak boleh elaborate lebih jauh, nanti kita akan tengok perbahasan ini lebih dalam lagi. Dan kalau nak lebih dalam dan lebih dakik lagi, maka kita boleh buat kajian khas berkenaan dengan perawi-perawi yang telah disebutkan tersebut. Intinya adalah macam tadi, tuan-tuan. Intinya adalah macam tadi. Kita masuk kepada perawi yang kelima, yaitu Hatim bin Ismail al-Madani. Zakaruhu fi ruwati sahihain alladzina qila fihim saduqun yahim. Tajahalu fihi umuran wa tajannau fihi wa ala syaikhaini min wujuh. Apabila orang tersebut menilai Hatim ibn Ismail sebagai saduq yahim, kata Syekh, mereka telah mengabaikan beberapa perkara yang sangat penting, dan pada masa yang sama mereka telah tajannau alaih, mereka telah melakukan jinayah kepadanya, kepada Hatim bin Ismail, dan juga melakukan jinayah kepada Sahih Bukhari dan Muslim dalam beberapa perkara. Kami sebutkan antaranya, pertama, Al-Hafiz Ibn Hajar berkata dalam Taqrib Sahihul Kitab saduqun yahim. Ibn Hajar menilai Hatim ibn Ismail adalah Sahihul Kitab, walaupun berikutnya beliau katakan saduqun yahim. Faqtata'u saduqun yahim alal jumlati allati biha yu'rafu hukmuhu. Orang yang buat kajian ni ambil sebagian saja, yaitu saduqun yahim saja. Padahal yang sebelumnya Ibn Hajar telah menilai beliau Sahihul Kitab. Kalau Sahihul Kitab maknanya adalah kalau dia meriwayatkan daripada kitabnya sahih, walaupun dinilai saduqun yahim. Saduqun yahim maknanya kalau dia meriwayatkan daripada hafalannya. Tapi kalau diriwayatkan daripada kitabnya, dia baca kitab tu kepada orang lain, meriwayatkan hadis menerusi kitab dia, maka dia Sahihul Kitab. Kalau kita buang kalimat Sahihul Kitab lalu kita nilai dia soduk saja, kita telah tajanni, telah melakukan jenayah kepada orang tersebut. Ini satu perkara, tentu. Yang kedua, tajahalu mawdi'al waham fi hadisihi. Mereka juga menilai, apabila menilai dia soduk, mereka telah mengabaikan perkara yang sangat penting, yaitu mereka tidak tahu bahwa orang tersebut memang pernah melakukan kesalahan dalam riwayat, tapi bukan bermakna semua kesalahan, semua riwayatnya salah. Beliau Hatim bin Ismail ini terkenal siqah, tuan-tuan, dan dia min rijal Bukhari dan Muslim, betul-betul dia terkenal siqah. Tapi satu riwayat saja yang dipermasalahkan para ulama, yaitu kalau dia meriwayatkan dari Ja'far ibn Muhammad. Ja'far ibn Muhammad adalah tokoh terkenal kalangan Sunni dan Syiah yang dikenal dengan Ja'far Shadiq. Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Talib. Ingat tak? Ja'far atau dikenal dengan Ja'far Shadiq. Kalau Hatim bin Ismail meriwayatkan hadis dari Ja'far Shadiq, hadisnya bermasalah. Itulah disebut saduq yahim, melakukan kesalahan. Yakni maksudnya adalah kalau dia meriwayatkan dari Ja'far bin Muhammad, tapi kalau meriwayatkan daripada yang lain, dia hujjah, dia siqah. Kalau kita terus nilai dia saduq yahim saja, maknanya kita telah mengabaikan perkara yang dia salah, dan kita hanya fokus kepada kesalahan dia, dan kita lupakan kebaikan-kebaikan dia yang lain. Paham ya? Tak paham, lepas ini kita bincang lagi. Tapi kena di restoran, makanlah di mana. Taklah, tuan-tuan. Itu yang kita boleh bincangkan selepas ini. Kesimpulannya adalah Hatim bin Ismail memang yahim, tapi awak mesti tahu yahim di mana, yaitu riwayat dari Ja'far ibn Muhammad saja. Sebelum ini saya sudah bincang, ada perawi siqah tak bermakna bahwa semua riwayatnya sahih, kan? Kadang ada sahih, kadang riwayat dia lemah dalam tempat-tempat tertentu, seperti Ma'mar kalau dia meriwayatkan di Basrah, betul? Atau pada masa-masa tertentu. Ini orang perawi yang disebut mukhtalid, ada ikhtilaf, dia sudah mulai lupa hafalan dia apabila usianya makin bertambah. Maka pada masa dia muda riwayatnya sahih, pada masa dia tua riwayatnya lemah. Itu namanya dia siqah fi waqt dan dhaif fi waqtin akhar. Kalau tadi Ma'mar siqah fi makan, dhaif fi makan akhar. Ada lagi sahih siqah fi syekh, dhaif fi syekh akhar.
Dia sahih, siqah kalau meriwayatkan dari syekh ni, tapi lemah kalau meriwayatkan daripada syekh ni. Tadi saya sudah bincangkan bagaimana Auza'i, dia meriwayatkan hadis dari Yahya ibn Abi Katsir min ahfazin nas, meriwayatkan dari ulama lain min ahfazin nas, tapi kalau dia riwayatkan daripada Zuhri ada khata', ada waham. Apa yang kita kena buat? Sahihkan riwayat dia daripada yang lain, tapi kalau Zuhri saja kita tawakuf di situ, kita tengok jangan-jangan salah dalam riwayat tersebut. Betul ya? Paham ya tuan-tuan? Ini dakik tuan-tuan, ilmu hadis sangat dakik. Justru ramai pengkaji sekarang yang menyalahkan orang yang melihat ilmu hadis macam matematik. Siqah plus siqah equal to sahih. Betul tak? Dhaif plus dhaif equal to dhaif. Tak macam gitu. Kadang siqah plus siqah equal to dhaif. Macam tadi, Auza'i siqah plus Zuhri siqah, hadisnya dhaif. Ini yang kita kena hati-hati, dakik sangat para ulama berkenaan dengan perkara tersebut. Dan kalau kita antara kesalahan yang berlaku pada Sahih Ibn Hibban dan Al-Hakim adalah seperti ini. Dia hanya ambil apa istilahnya? Apa istilah bahasa Melayu selalu? Main potong, main borong saja. Semua siqah sahih. Padahal ada kesalahan tertentu, ada kesalahan yang berlaku padanya. Antara yang disahihkan oleh Hakim adalah semua riwayat Simak Ibn Harb an Ikrimah Maula Ibn Abbas. Simak Ibn Harb siqah, Ikrimah siqah. Simak rijal Muslim, Ikrimah rijal Bukhari. Simak bin Harb an Ikrimah, dia katakan sahih ala syart Bukhari wal Muslim. Padahal ulama yang naqid, yang betul-betul faham rijal, dia akan katakan ini tak betul. Kenapa?